Assalamualaikum, nama saya Muhammad Abdul Firdaus. Saya Nusantara. Kami akan mengutarakan tentang pemilihan sampel. Kaedah asas penyelidikan yang efektif. Pemilihan sampel adalah proses kritikal dalam penyelidikan di mana sebahagian kecil daripada populasi besar dipilih untuk dikaji. Ia membolehkan penyelidik mendapat maklumat berharga tentang keseluruhan populasi tanpa perlu mengumpul data daripada setiap individu. Kenapa pemilihan sampel penting? Pemilihan sampel yang strategik menawarkan kepada manfaat menjadikan proses penyelidikan yang cepat dan kritikal. Pertama, jimat masa. Jimat masa ialah mengumpul data daripada subset populasi yang adalah lebih kompleks berbanding mengkaji keseluruhan populasi untuk cepatkan hasil kajian. Yang kedua, jimat kos. Mengurangkan perbelanjaan yang berkaitan dengan pengumpulan data, tenaga kerja dan sumber lain yang diperlukan untuk penyelidikan berskala besar. Yang ketiga, jimat tenaga. Meminimumkan beban kerja dan sumber manusia yang diperlukan, membolehkan fokus pada analisis data yang lebih mendalam. Yang keempat adalah waktu populasi. Dengan kaedah yang kedua, sampel yang dipilih boleh menjadi ciri-ciri keseluruhan populasi dengan tepat, membolehkan generalisasi hasil. Jenis utama persampelan perbarangan kalian. Kaedah ini memastikan setiap anggota populasi memiliki peluang yang diketahui dan bukan sifat untuk dipilih membutuhkan generalisasi statistik. Satu, pensampelan rawat mudah. Setiap kali populasi mempunyai peluang yang sama untuk dipilih. Kedua, pensampelan berratap. Populasi dibagikan pada kumpulan berdasarkan ciri-ciri tertentu. Kemudian sampel rawat diambil dari setiap rakta. Yang tiga, pensampelan sistematik. Pemilihan sampel dilakukan pada selang masa dari senarai populasi bermula dari titik bermula rawat. Jenis utama pensampelan bukan perbarangkalian. Pemilihan sampel dalam kategori ini adalah berdasarkan pertimbangan penyelidik kesediaan tujuan menjadikannya kurang sesuai untuk generalisasi. Pensampelan mudah melibatkan pemilihan peserta yang mudah diakses dan bersedia untuk mengambil bahagian dalam kajian. Pensampelan bertujuan. Penyelidik secara sengaja memilih peserta berdasarkan kriteria spesifik yang relevan dengan objektif kajian. Pensampelan kuota. Memilih peserta untuk memenuhi kuota yang telah ditetapkan untuk ciri-ciri tertentu dalam populasi. Walaupun kurang generalisasi, kaedah ini berguna untuk kajian penerokaan atau apabila pensampelan perbarangkalian tidak praktikal. Kelebihan dan kekurangan. Kelebihan pemilih sampel cepat dan mudah, mengurangkan masa dan kos penyelidikan secara signifikan. Fleksibiliti, membenarkan kajian dilakukan dalam berbagai situasi dan populasi. Praktikal, lebih mudah dilaksanakan terutamanya untuk populasi yang sangat besar atau sukar dijangkau. Kekurangan pemilihan sampel, risiko bias. Potensi untuk sampel tidak mewakili populasi dengan tepat membawa kepada kesimpulan yang salah. Kurang tepat. Kurang komprehensi berbanding kajian sensus penuh boleh menyebabkan kehilangan nuansa data. Kesukaran generalisasi, terutamanya dalam pensampelan bukan kebarangkalian. Hasil mungkin tidak boleh digeneralisasikan kepada populasi yang lebih luas. Pemilihan kaedah sampel yang tepat adalah kunci untuk mendapatkan hasil kajian yang sahih dan boleh dipercayai. Sekian dari kami, terima kasih. Selamat datang di Praktikum Watak dan Sifat Tanah. Pengambilan sampel tanah menggunakan ring. Alat yang dibutuhkan 2 buah ring, balok kayu, palu pedologi atau cangkul,
palu, dan juga pisau. Cara kerjanya, pertama, permukaan tanah diratakan dan dibersihkan dari rumput atau serasa. Tanah digali sampai kedalaman sekitar 5 hingga 10 cm. Ring diletakkan di atas permukaan tanah secara tegak lurus dan ditekan sampai 3/4 bagiannya masuk ke dalam tanah menggunakan balok yang dipalu. Ring lainnya diletakkan di atas ring pertama dan ditekan menggunakan balok yang dipalu sampai ring yang berada di atasnya masuk ke dalam tanah sekitar 1 cm. Tanah di sekitaran ring digali dengan ketentuan tanah yang digali lebih dalam daripada ujung ring pertama agar tanah di bagian bawah ring ikut terangkat. Setelah itu, ring diangkat dari yang paling bawah dan ring bagian atas dipisahkan dari ring bagian bawah. Tanah bagian atas yang melebihi ukuran ring diiris menggunakan pisau secara hati-hati agar permukaan tanah sama dengan permukaan ring. Lakukan hal serupa pada tanah bagian bawah. Permukaan tanah pada ring harus rata dan tidak terdapat bebatuan ataupun perakaran. Kemudian, ring ditutup menggunakan tutup plastik yang tersedia. Terima kasih dan selamat mencoba.